Our boutique is now open. So korang boleh datang untuk berjumpa saya dan Adana. Kami ada di butik kami. So boleh datang tengok baju-baju, tudung-tudung, semua ada dekat sini. Korang boleh try, ada fitting room kita sediakan. Semualah. Lepas tu tengok diri sendiri kan. Kita ada customer tengah cuba. Terima kasih. Daripada Kota Baru. Ya Allah, terima kasih. Terima kasih, pakai. Alhamdulillah. Oh, Kimah.